Persembahkan mukbang Adam. Woohoo! Hari ini kita makan Maggi. Hari ini makan Maggi tak ada apa lah. Abang Maggi sup. Jom kita makan. Maggi ayah saya siap. Dah. Kita makan lagi. Jadi apa? Jadi lah. Tengok. Dia rasa sendiri. Ayah saya. Kalau rasa terlempak. Abang saya lagi satu kaca belum siap lagi. Jom makan. Okay, saya suruh ayah saya. Dia ada suara dia. Kalau itu kena masa itu ni kita baca. Nampaknya abang saya kaca dah siap. Lagi satu. Tak muncul eh. Apa beza kita minum dulu ni? Kita. Telur. Abang kata ni fashion kosong. Abang kira don tentang buat ni semua. Jadi buat ni. Dah habis? Tak benar nak. Ni buka. Apa sih kita apa dia? Buka mana? Sip suka. Ni mana pergi je? Gaduh pula. Yang ambil dengan abang apa sudah kat sudah. Adik, kami dah tegur adik ni. Tahu je. Kain semua buat kecil tak apa. Biasanya Boleh buat. Buang.
Sama lah saya tak makan Maggi. Asal saya kecil aja makan Maggi. Mak saya dah siap. Sikit je sebenarnya. Mai makan. Mai makan sikit. Nanti dia sebab dia. Oi. Apa saya ni nak minta Maggi saya. Maggi mak saya. Orang tak ada makan lagi tu tiba. Mai makan. Gitu. Makan dah rasa. Mami tak nak mau rasa yang awak. Kacau. Dia sih potong Maggi dulu. Okey, video ni nak habis dah. Sabar, belum. Bila ada nak cakap kan kita nonton apa lah dari Buat video kepo. apa kalau lambat makan Maggi ni. Ada cakap. Nanti abang saya ada pun nak masuk juga. Ibu. Apa cakap? Adik saya ngacau dia. Tak rasa sudah kan. Tak rasa. Mana nak tahu tu ni macam mana. Tak boleh letak cili merah tu. Picit lah kalau tak pedas. Macam ni. Apa saya buat apa dah? Jadi pembacaan. Dah cukup lah Adam, dah habis. Dah habis kan? Jangan lupa subscribe dan tekan butang lonceng. Bye.